I am Kok Su Chan. I'm the investigator in charge of the Malaysian IKO NX13 Safety Investigation Team for MH 370. The investigation team is obliged to make an interim statement publicly available on each anniversary of the occurrence, detailing the progress of the investigation and any safety issues raised. This interim statement has been prepared under chapter 6, paragraph 6 of ICAO Annex 13 to provide information on the progress of the investigation on Malaysian Airlines MH370, a Boeing 777-200ER aircraft registered 9M-MRO. The Beijing Bound International scheduled passenger flight with a total of 239 persons, 227 passengers and 12 crew on board departed KL International Airport at 16:42 universal coordinated time UTC on 7 March 2014 or 0042 Malaysian time on 8 March 2014. Less than 14 minutes after takeoff, air traffic controllers lost radar contact with the aircraft after passing waypoint Igari. As a contracting state of ICAO and in accordance with Chapter 5, Paragraph 5.3 of Annex 13 to the Convention on international civil aviation, on aircraft accident and incident investigation. malaysia, as a state of registry, is responsible for investigating the circumstances of accidents and of serious incidents. the minister of transport malaysia established an independent safety investigation team. under regulation, 126 Bracket 1 of the Malaysian Civil Aviation Regulations 1996, known as the Malaysian IKO Annex 13 Safety Investigation Team for MH370, to conduct the investigation into the disappearance of Flight MH370. The 19 member investigation team headed by a chief inspector or investigator in charge, consists of three committees, namely operations, aviation, and medical human factors, each headed by a chairman. also participating in the team are accredited representatives from seven international air accident and incident investigation organizations, Namely, ATSB of Australia, AIB of United Kingdom, AIB of Singapore, BA of France, CAAC of China, NTSB of the United States of America, and NTSC of Indonesia. The sole objective of the investigation of an accident or incident shall be prevention of future accidents or incidents. It is not the purpose of this activity to apportion blame or liability as stated in paragraph 3.1 of the Annex 13. This interim statement is issued on progress of investigation up to 7 March 2015 and is based on the factual information gathered in accordance with sections 1.1 1 .1 to 1.19. In Appendix of Annex thirteen, details of the factual information is available on the Ministry of Transport website, www.mot.gov.my. The investigation team had since gathered factual information on MH three seven zero nine M MRO, which included among others the following. Number one, recorded air traffic controller, radio and radar tape recordings and make transcripts of radio telephony communications between aircraft and air traffic controllers, and between air traffic controllers of ATC centers, for example Ho Chi Minh and Singapore, and between air traffic controllers and mass operations center at Klia. Number two, took custody and review aircraft maintenance records, including maintenance check packages, technical logs, airworthiness directives, modifications and repairs, mandatory occurrence reports, weight and balance reports, maintenance schedule, airworthiness certification, and related documents. Number three carry out simulator sessions to reconstruct the aircraft flight profile and system operation. Number four, interview more than 120 persons from the Department of Civil Aviation, mass, next of kin of crew, refiller, flight caterer, aircraft cleaners, cargo operators and loaders, freight forwarders, suppliers and consignees. Number five, visited cargo operators, freight forwarders, and consignees of lithium-ion batteries and mangosteen fruit in Subang, Penang, and Mua, and overseas in Beijing and Tianjin in China for data collection and interviews. And number six, visited Kuala Lumpur Air Traffic Control Center Subang and Air Traffic Services Office KLIA. ANF Indonesia Medan Southern Region Air Traffic Services Company, Ho Chi Minh City, DCA Bangkok and Civil Aviation Authority of Singapore for data collection and interviews. In this regard, the investigation team emphasizes that the factual information that has been gathered to date and published on the Ministry of Transport website is of an interim nature. And new information that may become available may alter this information before the publication of the final report. The investigation team clarifies that the factual information gathered contains facts which have been determined up to the current date only, and that this information is made available at this time. Solely to inform the aviation industry and the public of the general circumstances of the accident of MH370 and must necessarily be regarded as tentative and subject to alteration or correction if additional evidence becomes available. The investigation team is now conducting analysis of the factual information and is considering the following areas number 1 airworthiness and maintenance and aircraft systems number 2 atc operations from 1719 to 2232, 20, 2232 utc on 7 march 2014 or 0119 to 0632 Malaysian time on 8 March 2014. Number three, cargo consignment. Number four, crew profile. Number five, diversion from far flight plan route. Number six, organisational and management information of DCA and MAS. And number seven, satellite communications (satcom). Along with these activities, the investigation team has also prepared standard operating procedures and checklists for investigation in accordance with document 9756 in preparation for the recovery of the aircraft once it is located by the search team. In the months ahead, the investigation team Will need to analyze, to draw conclusions and safety recommendations based on the factual information that have been gathered. In addition to the analysis and the conclusion phase of the investigation, steps taken will also include further validation of the factual information on emergence of new evidence. The investigation team. Expects that further factual information will be available from the wreckage and flight recorders if the aircraft is found. Progress on the investigation will be made available on the Ministry of Transport website www.mot.gov.my. If you have further queries on the factual information, Please contact us by email at MH370 Safety investigation at mot.gov.my. The investigation team will endeavor to respond to your emails as soon as practicable. Thank you very much. Baik saudara, itu dia antara kenyataan interim yang kali pertama disiarkan pukul 3 petang tadi oleh Datuk Ko Son Chun, Ketua Penyiasat Pasukan Penyiasatan Keselamatan Malaysia MH370. Baik, Assalamualaikum, Salam Satu Malaysia. Terima kasih kerana bersama TV1 dan pastinya pada malam ini Lanskap kembali dalam jajaran kita mengatakan mengenai laporan interim. Dan apa yang pasti juga sebenarnya... ya. Uh, laporan interim ini antara lain, matlamat utamanya adalah untuk uh, memberikan matlamat utamanya siasatan uh, dalam memastikan insiden ini tidak berulang dan bukan untuk menunding jari. Dan dalam peringkat awal juga, sebaik sahaja uh, interim ini dilaporkan, didedahkan kepada halayak telah pun mula uh, mendapat pandangan daripada pelbagai pihak dan ini antaranya daripada band Sandy Lens yang saya pilih dalam tweet ini. Yang antara lain, read carefully letters uh, MH370 factual report underscores early government lies. Dan ini sebitan selalu yang anda boleh baca dan pasnya dengan hashtag MH370 memberikan pelbagai tafsiran dan juga pandangan. Malah uh, saya sempat melihat antara tweet tweet yang diberikan oleh tetamu kita pada malam ini terus sahaja kepada kapten Rahmat yang antara lain uh, menyatakan nothing really new for me katanya Said. Yeah. Uh, namun begitu ada juga sebenarnya sikit sebanyak yang uh, mengejutkan kita bila mana laporan juga menyebut tentang uh, bateri kotak hitam tu ya yeah? yang tidak di diperbaharui uh, diperbaharui dalam tempoh 14 bulan ya yeah. Eh, uh, suami sudah pun memperkenalkan tetamu pada malam ini Kapten Besar Abdul Rahman Omar Tun Hanif. Uh, tampil sebelum ini beberapa kali dan uh, bukan hanya uh, eksklusif untuk uh, landscape saya kira. Menjadi rujukan uh, kalau ingat suami ya, kapten bagi tahu kita bila jadi apa-apa saja penemuan baru ni, seluruh dunia. Betul. Masih berlaku pada hari ni. Masih ini, ya? berlaku. Ramai ini. yang hantar memohon penjelasan daripada Masih kapten lagi. ya. But to you is nothing new. It's nothing new. Bukan okay. bukan satu perkara yang baru ya untuk Uh, sebab <coughs> saya merasakan ia menjadi satu tanggungjawab uh, sebagai seorang rakyat untuk menceritakan keadaan yang sebenar mm -hmm. berdasarkan seperti mana yang apa dia Datuk Kok mengatakan based on factual information ya yeah? okay. fakta-fakta yang ada yang mm -hmm. yang kita dah terima mm -hmm. bukannya fakta ataupun uh, benda yang kita uh, ada adakan ya yeah? okay plug from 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 the tree mm -mm. dan sebagainya yang kita katakan. Mm -mm. Jadi nothing new bagi saya ialah um, disebabkan apabila berlakunya uh, kehilangan pesawat MH370 ni. Pada hari pertama dan kedua tu mungkin kita tak berapa tahu sangat apa yang berlaku. Mm. Masuk hari yang ketiga dan keempat setelah saya mendapat maklumat-maklumat uh, daripada apa ni rakan-rakan daripada agensi-agensi yang terlibat. Um, saya dapat membuat satu gambaran ringkas uh, berkenaan apa yang berlaku pada malam tersebut. Jadi apabila um, pihak MAS, pihak uh, DCA dan juga pihak TDM diasak uh, dengan begitu teruk sekali oleh apa ni uh, penulis-penulis satu negara, hmm. apa ni? dan juga daripada Malaysia. Ya yang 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 menulis tidak berdasarkan fakta. Jadi saya terpanggil untuk menjawab, menjawab. Okay. dan bukan saja di Twitter malah di-block dan kemudiannya apa yang saya tulis di blog saya itu juga diambil oleh uh, salah sebuah apa ni akhbar media masa mm -hmm. uh, dan jadikan satu artikel mm -hmm. dan tujuan saya membuat sebut adalah untuk menerangkan kepada apa ni umum mm -hmm. berkenaan dengan peranan Uh, pembahagian peranan di antara agensi-agensi yang ada dalam Malaysia ini okay. bila kita menjawab apa ni uh, menyebut tentang uh, pengurusan ruang angkasa dan sebagainya ya kapten ah ya, um, saya menganggap pengetahuan dan pengalaman kapten dalam beberapa insiden sebelumnya dan khususnya kapten memberikan suluhan spesifik kepada insiden ini secara harian adalah umpama jigsaw puzzle ya disusun-susun jadi ia memberi satu overview satu pandangan sarua yang seperti mana yang kita tahu hari ini. Kerana itu kapten mengatakan bahawa laporan interim pada hari ini yang setebal 500 hampir 600 halaman ini bukanlah sesuatu yang baru. Hampir kesemuanya sudah pun berada di dalam uh, pandangan uh, pemikiran memori a uh, kapten. Tetapi tidak ada langsung sesuatu yang kapten membaca, melihat. Mungkin kita mengambil masa untuk menghadam 600 hampir 600 halaman ini pada peringkat ini apabila dikatakan laporan interim ini akan dibentangkan sebagai seorang yang hadam tentang insiden ini bahagian mana yang kapten terjun terlebih dahulu untuk mendapatkan complete overview yang ya, bahagian yang pertama sekali yang saya terjun adalah bahagian yang uh, berkenaan dengan transkrip apa ni air traffic control dan juga uh, radar plot Kenapa? di mana di mana sebab itu untuk Confirmkan apa, apa ni pendapat saya setahun yang lepas dan terbukti ya dan benar. terbukti ya benar. Okay. Okay. Apa yang terbukti? Okey, yang terbukti ialah laluan pesawat. Mm -hmm. okay. Laluan pesawat uh, bermula daripada Kuala Lumpur hingga waypoint negari dan kemudian dia apa ni membuat uh, left turn ke um, satu point di selatan Pulau Pinang yang kita panggil Victor Papa golf dan kemudian dia naik ke atas ke waypoint uh, Vampi dan kemudian pergi ke waypoint Mecca yang di mana di situlah berakhirnya apa ni imbasan radar tentera mm -hmm. kita ya. Mm -hmm. Doktor sudah jangkakan itu. Yang itu saya dah dapat jangkakan. Okey dan ia disahkan dengan laporan pada hari ini ya. Sebelum okay. saya pergi suami ya untuk memahamkan tentang realiti laporan interim ini. Kita tangani soalan-soalan asas terlebih dahulu. Ada yang menganggap bahawa laporan ini suami akan memadamkan beberapa spekulasi. Uh, tetapi ada juga pihak termasuk saya sendiri yang melihat bahawa dengan uh, ekstensifnya laporan ini ia akan membuka banyak lagi soalan khususnya apabila 600 halaman itu dihadam menjelang esok lusa dikupas digeledah diselongkar oleh semua media pada hemat kapten uh, adakah laporan ini merupakan pandora box ia akan membuka lebih banyak persoalan ataupun sebenarnya ia telah menjawab sebahagian besar daripada spekulasi yang janggal sebelum ini yang saya dapat lihat ya daripada daripada laporan ni ya 584 halaman semua sekali ada di antaranya merupakan uh, uh, apa ni poin-poin untuk menjawab spekulasi sebelum ini okey contohnya contohnya yang pertama ialah uh, sama ada pesawat tersebut jatuh di laut China Selatan itu terpadam itu memang terpadam okey dah terbukti ya uh, dia membuat turn back di waypoint gari kemudian uh, ...yang mengatakan ia jatuh di Lok Semaui dan sebagainya... Eh, ...kita nampak dia pergi ke waypoint mereka... ...dia naik ke atas... Mm -hmm. uh, ...dan kemudiannya daripada situ kita tak tahu... Sebab, ...selepas tu kita berpandukan kepada ping imaset yeah. ...untuk yeah. mendapatkan kedudukan apa, mm -hmm. pesawat sebut... ...walaupun tidak secara tepat... ...tapi kita tahu lebih kurang di mana dia terbang... Yeah. ...dan ianya juga... Ya, ...laporan ini juga merupakan satu Pandora Box... ...yang akan membuka lebih banyak persoalan... ...apa dalam prosedur yang tidak dilakukan ya sama ada dari segi apa ni um, traffic controlnya ataupun dari segi search and rescue nya dari segi um, aircraft maintenance dan sebagainya di situ ataupun adakah apa-apa lagi prosedur yang boleh dilakukan penambahbaikan mm -hmm. untuk menghalang daripada berlakunya perkara ini di masa hadapan ada tujuh fokus itu suami kalau kita ambil ya. satu persatu mm -hmm. uh, itu mungkin perlukan siri lah kot kapten Harus bersabar datang selalulah. Yeah. Untuk kita okay. lihat. Sebenarnya. Kapten dah memulakan tentang mm. uh, air time, turn come back to set ya. Eh? Mm. Dan sedikit a uh, pengenalan juga ingin saya berikan. Bilamana ya uh, sebaik saja pesawat MH370 dilaporkan hilang dari radar, a uh, mulalah ketika itu segala andaian yang diberikan dan pencarian di laluan asal pesawat sekitar Laut China Selatan pada hari pertama kejadian itu sendiri tidak membuahkan hasil. Malah hampir tidak ada tumpukan minyak dan sepetahan laut yang diteliti sama ada oleh armada kita maupun Vietnam dan juga China. Malah imej satelit juga tidak menemui jawapan. Lantaran itu, selepas dua hari insiden, ya, pencarian turut diperluaskan ke perairan Selat Melaka dan Laut Andaman. Setelah, di sinilah bermulanya, kemungkinan imej 370 berpatah balik. Dan atau istilahnya melakukan air turn back yang kemudian disahkan sebagai benar oleh kerajaan genap seminggu selepas kejadian iaitu pada 15 Mac. Dan menerusi laporan ini jelas ya yeah, deviation uh, from flight fail flight plan route ini telah pun menyatakan Malaysian Malaysia Military Radar uh, the military data provide more extensive detail of what was termed as a turnback dan radar telah pun mengesahkan mengesan tapi kenapa persoalannya sini yang saya rasa akan digali juga. Pada peringkat awal ia tidak diumumkan. Kapten. Baik, yang pertamanya military radar seperti yang kita tahu ia merupakan satu keupayaan yang sensitif kepada pertahanan negara ya. Jadi untuk nak terus menghibahkan apa yang telah dilihat oleh tentera udara bukanlah satu perkara yang mudah. Mungkin banyak clearance yang diperlukan. Tetapi uh, saya difahamkan ya, saya difahamkan pada pagi 8 hari bulan tu sendiri uh, TUDM telah memulakan pencarian di sebelah Selat Melaka. Walaupun ketika itu disebabkan kita mengapa ni kita menurut uh, prosedur yang diberi oleh apa ni NX12 apa ni IKO okey yang menyatakan cari di last point of apa ni radar. di mana dia nampak ya radar ya uh, secondary search radar punya point last di mana nampak jadi mereka cari di uh, antara waypoint igari dan Baitot Baitot ni dia dekat dengan Cambodia jadi memang tertumpu banyak di situ itu sebab sebab apabila berlaku yang satu kemalangan maka agensi yang mengendalikan uh, pesawat sebut dia yang melaksanakan SAR hmm. dalam konteks ini DCA tetapi TUDM telah mengambil inisiatif sendiri untuk bergerak mencari di Selat Melaka ya. pada hari Kerana yang pertama. Kerana itu berpandukan radar semata-mata. Dan kita jangan lupa, ya, pada hari itu tersebut, sama ada MAS ataupun DCA ataupun uh, Kementerian Pengangkutan tidak melakukan sebarang press statement sehinggalah tengah hari. Pada hari yang pertama, 8 bulan itu. Pukul 10 suku, okay, Vietnam, ya, apa ni, ada seorang re-admiral, dia sendiri telah menyatakan kepada uh, media Vietnam bahawa pesawat tersebut telah jatuh 300 km daripada pulau Tochu ya yeah? berhampiran yeah. dengan selatan apa ni uh, Vietnam antara Vietnam dengan Kemboja mm. itu yang dikatakan pukul 1 tengah hari Reuters dah pick up cerita tersebut mm. dan terus sebarkan jadi kita nak percaya siapa sekarang ni. Okay. okay. kita dah dapat dah ni. Ada confirmation daripada Vietnam mengatakan pesawat sebut jatuh situ. Habis, kita punya SAR punya apa tu, aset-aset semua pergi ke sana untuk mencari. Okay. Pada 9 hari bulan, tak jumpa apa-apa. Lepas tu, apa ni, TUDM mula berkongsi data dia. Mengatakan, kita nampak dia turn back. Hmm. Okay. Tetapi ini masih lagi tidak dapat dikonfirm sebab Okey ini sebab dia kalau mm. kalau kita tengok urutan apa ni kejadian pada 10 hari bulan pukul 1.40 tengah hari juga Vietnam punya news juga Tre, dia mengatakan sebuah pesawat daripada Singapura yang terbang hala ke Vietnam nampak ada apa ni benda warna jingga di tengah laut sama mm. ada life boy ataupun life raft mm. dia mengatakan lagi sekali aset kita semua pergi ke sana tumpu dan apa yang kita jumpa rupanya cable wrap saja mm. Banyak dah masa terbuang di situ. 12 hari bulan, benda yang sama juga. Negeri, apa ni, negara Cina pula melalui satelit dia nampak tiga objek. Hmm. Ingat tak yang tu? Ya. Kapal daripada Cina datang, kita pun hantar pergi ke sana. Apa pun tak ada. Okay. Jadi, banyak masa dah, dah habis di sana. 14 hari bulan 3, barulah kita bawa ke Lautan India Utara. Okay, pindah hmm. semua ke barat sebab apa yang kita nampak di Laut Cina Selatan itu semuanya tidak benar okay. dan uh, kita harus pegang balik suami kepada objektif laporan ini ya. Mm -hmm. kerana saya ingin bertanya satu soalan kepada Kapten tapi uh, tujuannya masih untuk uh, seperti mana matlamat uh, laporan ini iaitu mengelakkan insiden sebegini berulang mm -hmm. uh, dan kita masih berpegang kepada itu, justru yang elok kita tanyakan di sini adalah apakala dikenalpasti radar bahawa pesawat itu pulang apa yang sepatutnya kita lakukan kalau mengikut prosedur seutuhnya kerana kita tidak mahu perkara ini berulang. Ya. Itu yang saya ingin cuba fahami dan uh, kita akan bersama uh, untuk menjawab soalan ini seketika nanti apabila kita uh, berehat selepas main. kita berehat seketika teruskan ke 2014, pesawat MH370 jenis Boeing 777-200 membawa 239 penumpang dan anak kapal berlepas dari Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada 12:41 minit pagi dan dijadual mendarat di Beijing China pada 6:30 pagi hari yang sama. Pesawat tersebut dilaporkan hilang dari radar awam Jabatan Penerbangan Awam Malaysia DCA pada 1.30 pagi 120 batu nautika dari timur perairan Kota Baru Kelantan. Susulan itu operasi mencari dan penyelaman SAR digerak pada 5.30 pagi. 9 Mac 2014, radar tentera menunjukkan kemungkinan sebuah pesawat yang tidak dikenal pasti melakukan air turn back. Kawasan pencarian diperluas di Laut China Selatan dan Selat Melaka. Ketua Pengarah DCA, Datuk Azharuddin Abdul Rahman mengesahkan hanya dua penumpang yang menggunakan pasport palsu Itali dan Austria menaiki pesawat berkenaan. 10 Mac 2014 Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berikrar kerajaan akan melakukan yang terbaik dalam operasi mencari dan menyelamat MH370. 11 Mac 2014, misteri dua penumpang terjawab apabila polis diraja Malaysia PDRM dan ibu pejabat Interpol mendedahkan identiti mereka. 13 Mac 2014, China menyatakan tiada bukti objek terapung yang dikesan satelit di Laut China Selatan pada Ahad mempunyai hubung kait dengan pesawat MAS yang hilang. 15 Mac, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata komunikasi terakhir pesawat dengan satelit dikesan di satu daripada dua koridor dan tidak mengesahkan laporan kemungkinan pesawat dirampas. Operasi mencari dan menyelamat di Laut China Selatan ditamatkan. 17 Mac, operasi Mencari dan Menyelamat membabitkan 26 buah negara di Koridor Utara dan Selatan berhula. 24 Mac, pada 10 malam, misteri kehilangan pesawat Malaysia Airlines MAS penerbangan MH370 terjawab apabila Perdana Menteri Datuk Seri Najib Terazak mengumumkan penerbangan itu berakhir di selatan Lautan Hindi. 1 April, Kementerian Pengangkutan mengeluarkan transkrip penuh komunikasi antara MH370 dan Pusat Kawalan Lalu Lintas Utara Kuala Lumpur. 5 April 2014, tiga jawatan kuasa peringkat menteri sebagai usaha berterusan pencarian pesawat diwujudkan. 14 April 2014, kenderaan dalam air autonomous AUV Bluefin 21 digunakan dalam operasi pencarian pesawat MH370. Semua bukti yang ditemui kemudiannya disahkan tiada kaitan dengan pesawat MH370. 28 April, operasi pencarian bawah air memasuki fasa baharu dengan tumpuan kepada kawasan di dasar laut diperluas. 5 Jun, Malaysia bersetuju dengan Australia melalui Biro Keselamatan Pengangkutan Australia ATSB untuk membuka tender kepada syarikat komersial bagi misi pencarian. 9 Jun, Malaysia meneliti segala maklumat yang telah dianalisis Australia hasil pertukaran maklumat dengan Inmasat yang akan dijadikan panduan untuk dikenal pasti lokasi pencarian baharu. 6 Ogos 2014, firma Belanda Fugro Survey Private Limited di umum Australia sebagai penerima kontrak bagi operasi pencarian dasar laut pesawat MES MH370. Pencarian turut disertai kapal China dan Malaysia 24 Oktober 2014, kapal disewa Malaysia Go Phoenix sudah menyempurnakan tugasan pencarian pesawat MH370 di selatan Lautan Hindi membabitkan kawasan seluas 650 km persegi. Usaha pencarian kini tertumpu sepenuhnya kepada pencarian di dasar laut menggunakan kapal Go Phoenix, Fugro Discovery dan Fugro Equator pada 29 Januari 2015, kerajaan Malaysia mengisytiharkan kehilangan pesawat MH370 sebagai nahas. Kemalangan di bawah peraturan penerbangan antarabangsa dan kesemua 239 penumpang serta anak kapal dianggap terkorban. Ketika membuat pengumuman itu, kerajaan Malaysia menegaskan bahawa misi mencari pesawat Boeing 777 itu tetap menjadi keutamaan. Pengumuman itu bagi membolehkan urusan tuntutan insurans kepada waris keluarga pesawat malang itu dijalankan dan dilaksanakan seperti yang dijanjikan sebelum ini. Baik, saudara kembali dalam lanskap khas MH370. Kami kongsikan sekali lagi kronologi mengenai MH370 sebentar tadi. Dan apa yang pasti sebenarnya dalam interim, kenyataan interim yang telah pun dinyatakan lebih 120 individu telah pun ditemubual oleh pasukan penyiasat antarabangsa yang tubuhkan Malaysia bagi menyiasat dengan sedalam-dalamnya tentang apa yang sebenarnya berlaku kepada MH370 dan kenyataan itu telah pun disiarkan pada pukul uh, 3 petang tadi dan terus mendapat reaksi ya yeah, sekali lagi uh, daripada Kapten Rahmat menyatakan nothing really new for me malah petang tadi juga dalam platform khas uh, Datuk Kapten Nik Huzam menyatakan seolah-olah bila melihat uh, Kenyataan itu, laporan itu seperti mahu uh, berenang di laut yang dalam. Saya okay. malah uh, dalam rakarakan di media sosial juga di Facebook masih lagi menyatakan uh, mengapa terlalu lama uh, laporan impian ini untuk diumumkan. Hmm. Yeah kita bersama Kapten Rahmat dan juga uh, Datuk Kapten Nik uh, menyertai kita. Uh, Datuk Kapten Nik baru menelaah sempat 30 halaman sehingga buat waktu ini ya. Tapi 22 halaman ya. Uh, pengalaman 30 halaman itu ini ada 600 ini hampir 600. Setakat 30 itu apakah gambaran yang Kapten? Nampaknya detail dia level of detail tu bagus okay. dan cara-cara dibuat tu amat teratur sekali. Okey. Apabila yeah. Kapten menyebutkan cara-cara, hmm. Apakah uh, Kapten membandingkan dengan cara-cara tu macam iyalah. kalau kita nak tengok the initial part pada permulaan bila kejadiannya, okay. senang nak cakap sekarang pasal yeah. kita ada aircon duduk yeah. tak ada press tak ada orang menjerit kan yeah. jadi tak adil juga pasal situasi dan circumstances sekarang lain mm -hmm. orang ada masa mm -hmm. ha, dah tak dah, tak bereceh masa lagi mm -hmm. jadi mungkin initial stage tu mungkin ada kelangkabut sikit okay. tapi ini biasa okay bukan malaysia saja malaysia okay. lagi teruk pasal kita unprecedented kata bang tu tak jumpa langsung okey kan macam mf447 tu okay. kalau kita tengok dia punya initial uh, handling pun kelang kabut hmm. sungguh pun kata bang tu tahu jatuh di mana hmm -hmm. Ha? dari segi report yang dikatakan konon lambat saya tak boleh setuju dengan dikatakan lambat okay. pasal report ni report pesawat ni dia very very precise okay. dia belik tiap-tiap nut and bolt yeah. apa-apa ura-ura dari kabar angin okay. sampai factual okay. habis dia akan explore okay. dan seterusnya tiap-tiap yang ditulis tu berlandaskan perundangan okay. ICO beratus annexes yang yeah. ada mm -hmm. apa sahaja dia buat macam ni berlandaskan ini cara dia okay. jadi dia orang kena buat dengan cara yang yeah. teliti ada perkara yang asas suami. kita harus bereskan pada peringkat ini ya kapten dan uh, datuk nik kerana Fatemi Mi di Facebook bertanya kenapa laporan ini lambat dikeluarkan saya kira kita harus cepat mengunci persoalan ini. Sebenarnya basic, asas. Hmm. Ini hmm. bukan laporan yang disediakan oleh pihak kerajaan. Ia merupakan hmm. satu yang mengikut perundangan ICAO. Hmm. Itu hmm. harus kita jelaskan sedikit. Okay. Okay. Dia kena mula, mula kena ada satu term of reference. Okay. Siapa yang nak dipanggil. Hmm. Nombor satu, dari situ, validation. Okay. Dari information, validation. Okay. Bukan satu orang saja. Yep. Okay. Kalaulah Malaysia sahaja, hmm. ha? mungkin ada kerawat. Yep kalau Malaysia, China dan Australia. Mm -hmm. Tiga orang, senang nak pakat. Mm -hmm. Jadi dengan panggil satu komiti mm -hmm. yang melibatkan BEA iaitu Perancis. Mm -hmm. Ada relevan Perancis tu. Okey, Malaysia memanglah pesawat yep. kita. Yep. Australia pun patut pasal tempat dia. Mm -hmm. Pencarian tu coverage mm -hmm. dia punya. Mm -hmm. China, mm -hmm. rakyat ramai. Yep. Loss of line. Mm -hmm. Jadi tiga ni kita panggil major stakeholder. Okay. Memang wajib ada. Okay. Boeing kena ada. Dia yang buat pesawat. Jadi Boeing mesti ada NTSB Amerika. Yep. Okay. Lagi satu, BEA Perancis. Mm. Perancis ni sebenarnya kalau ditengok dengan direct, dia tak ada kena-mengena. Mm. Tapi dia ada pengalaman mencari AF447 yep. yang hilang dalam laut okay. dalam uh, 5-6 tahun yang lalu. Yep. Jadi dia orang punya experience tu amat relevan. Yep. Okey, 5 okay. ni dah cukup. Yep. Tapi dia panggil Indonesia dan Singapura. Mm. Yang sebenarnya tak ada kena-mengena. Okay. Jadi takkan dia orang tujuh-tujuh ni, nak berkomplot nak cover up satu report yang 600. Mm -hmm. Untuk membuat satu prinsip yang macam tu akan memakan masa yang lama. Okay. Pesawat pun dah hilang. Mm -hmm. Jadi there is no apa nama urgency of time. Mm -hmm. Jadi patut dibuat dengan cara betul. Okay. Jadi untuk membuatkan satu report yang boleh kata unimpeachable report. Mm -hmm. Dia mesti ada masalah. Mm -hmm. Lagi satu yang saya nak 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 tekankan QZ8501 jatuh depan mata. Yep di dalam halaman rumah sebenarnya yeah. Yeah. di lautan yang cetek mm -hmm. di kawasan perairan yang ada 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 kawasan ikan mm. bukan lautan dalam okey mana report mm. preliminary report pun tak ada dah sebulan lebih ya yep. ini 370 ada juga preliminary report semua pun 5 atau 10 muka surat berani juga keluar satu preliminary mm. report mm -hmm. jadi QZ belum ada lagi okey yang Taiwan jatuh kat jambatan kat tengah dia punya office DCA kan. Yeah. Dia punya DCA office tu agaknya <laughs> mungkin 5 yeah. km. Ya. Yeah. Tak ada lagi. Hmm. Ha, jadi ini penerbangan. Kalau kita tinjau balik AF447 kan. Mm. Pesawat tu jatuh tenggelam 5 hari jumpa wreckage. Dah jumpa wreckage. 2 tahun baru dapat nak jumpa, black box. Uh, pesawat nak baca dan nak keluarkan report lagi setahun setengah. Mm hmm. Jadi pada pandangan saya yeah. ini kira not too bad lah Malaysia. Ya, ya. Alhamdulillah kita sudah pun menerima laporan interim ini dan saya, <coughs> seperti yang saya sebutkan kepada Kapten Rahmat tadi, uh, halaman 600 itu memakan masa untuk dihadam beberapa pihak menjagakan besok lusa tulat ini hmm. akan banyak perspektif-perspektif baru uh, selepas menggeledah. Uh, kita juga suami yang berpegang kepada objektif asal. Uh, laporan ini disediakan oleh ICAO supaya insiden ini tidak berulang lagi. Hmm. Dan di awal perbincangan tadi uh, Datuk dan Kapten uh, Rahmat Uh, persoalan soal turning back itu eh uh, ia diplot ia dikesan oleh radar tetapi seolah-olahnya uh, pihak air force kita tentera udara kita tidak melakukan apa-apa tindakan kalaulah kita mengatakan ini tujuan laporan ini untuk mengelak insiden berulang dengan maklumat yang kita ada itu apa sepatutnya eh uh, kapten okey kalau nak kira sepatutnya sepatutnya yang berlaku pada malam tersebut ialah eh jabatan penerbangan awam menghubungi pihak TDM dan mengatakan pesawat saya satu dah hilang. Okey nombor satu. Tapi radar radar sudah menunjukkan pesawat itu berpatah balik mengapa Radha pihak TDM? TDM ya tapi ha. mengapa TDM tidak mengambil tindakan? Okay. Dia ruang macam, udara kita di bawah dia siapa? Dia macam ni eh. Ya? Ruang udara kita, pengurusan ruang udara berada di bawah Jabatan Penerbangan Awam, bukan di bawah TDM eh. Ya? TDM nak yang dia boleh buat ruang udara dia cuma kalau dalam krisis Ataupun dia nak membuat latihan Dua-dua ni pun dia kena minta Kebenaran daripada Jabatan Perlembagaan Awam hmm. ya? Jadi Ini unik hanya Malaysia? Mungkin ada negara-negara lain okay. saya tak tahu Tapi yang ini memang uh, dari segi Malaysia lah Jadi DCA Dia mempunyai Air Space Management Control okay. Bukan di pihak TDM Kenapa TDM tidak apa, ni, scramble fighter dia? Hmm. Baik, kalau kita tengok dalam SOP walaupun dalam US punya, air defense punya SOP ya. Dia ada menyebut any aircraft ya apa mana-mana pesawat yang terbang pesawat awam ya yang terbang dan diketahui sebelum ini identiti dia dan keduanya terbang di dalam airways. Okey yang telah ditetapkan mana-mana airways pada ketinggian dan kelajuan yang tidak mendatangkan kegusaran. Okay. maka ini bukan hostile. Okey. Okey. Yang pertama Air defense Defence operator pada malam tersebut ataupun pada hari, -hari biasa uh, dia tidak melihat kepada pesawat-pesawat yang apa ni awam yang yang dia tahu ya sebab dalam radar skop dia benda tu semuanya warna hijau dia mencari apa yang tidak di announce okay. kalau macam tidak dia announce dan datang daripada luar dia akan tanya DCA, do you have any aircraft inbound Sebagainya. kalau tak ada then dia akan Uboh okay. sebagai apa ni mungkin potential hostile ataupun sebagai bogi, dapatkan okay. yang tidak diketahui baru dia scramble. Yang keduanya selain daripada air defence operator tu, dari air defence officer tu, sistem itu sendiri mempunyai keupayaan untuk mengetahui sama ada pesawat itu hostile atau tidak. Okay. Jadi sekiranya tidak hostile, makanya ia tidaklah di apa nih dianggap sebagai satu ancaman kepada negara, maka tidak perlu scramble. Yang ketiga, um, kalau kita lihat ya, MH370 di Igari apabila dia dia buat uh, turn back sebut semua dia tutup, transponder tutup, uh, ekar tutup, ADSB tutup dan sebagainya. Secondary radar tidak dapat detect. Okey, tapi primary radar TDM dia masih lagi dapat detect dan sistem tersebut masih lagi mengecam pesawat hmm. yang tidak berdaftar itu sebagai MH370 370. pada malam tersebut hmm. dan dia terbang daripada apa ni Igari ikut apa ni satu airway ya M765 ke arah Kota Baru dan daripada Kota Baru dia mengikut airway daripada Kota Baru pergi ke Victor Papago hmm. dan kemudian dia naik atas hmm. okey menghala hmm. ke Vampi hmm. semua ikut airways. Okey yang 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 okay civilian Okay, Dan kemudian sampailah hilangnya di Mekah. Hmm. Dia kurang. Okey. Itu titik akhir Radha. Itu titik akhir. Jadi kalau kita nak sebut tentang penambahbaikan. Penambahbaikan pada saya ialah wujudnya lebih uh, satu komunikasi yang lebih baik di antara DCA dengan TDM dan berkemungkinan ya di situ kita boleh mendapatkan Um, satu kerjasama di antara DCA dengan TUDM Untuk mengesan pesawat yang tiba-tiba hilang okay. Macam pada malam tersebut Apabila MH370 dah handover dekat Igari Saya menjangkakan okay. air traffic controller tu Okey lah pesawat Ho Chi Minh lah ha. Ho yang Ho Chi Minh kemudian, lah kemudian yang mengambil alih okay. Okay. Tapi kalau kita tengok dalam transkrip tu Ho Chi Minh kata dia call balik KL Dia Kenapa? kata mana dia 370 Okey Yeah. Jadi di situ sendiri ada uh, isu prosedural yang boleh diperbaiki suami ya. Okay set sebenarnya dalam tempoh kita bersiaran ini, saya dah mula dapat menangkap apa yang mula uh, kapten uh, Rahmat nyatakan. Ya kita pun telah menyentuh mengenai sikit sebanyak bagaimana uh, military radar ini uh, how dia dia uh, work semua malah telah pun disentuh tentang uh, sikit sebanyak penambahbaikan bagaimana kerjasama daripada DCA dan juga TUDM. Masalahnya juga berdasarkan ya tentang soal radar ni, kenapa kita agak lewat untuk uh, set up uh, RCC ataupun rescue coordination center ni, kapten? Kalau kita lihat dalam apa ni? Prosedur yang diberi oleh uh, lampiran 12 ICO berkenaan dengan search and rescue. Dia ada tiga apa ni fasa di situ. Yang pertama sekali ialah dipanggil apa ni in ya uncertainty phase iaitu uh, fasa apa ni ketidak ketentuan kita tidak tahu di mana pesawat tersebut dan fasa ini dia patut erase dalam masa 30 minit apabila tiada komunikasi ataupun komunikasi terakhir adalah 30 minit yang lalu okey ataupun apabila pesawat tu telah diberi kebenaran untuk mendarat 30 mm -hmm. minit sebelum tu dan tiba-tiba tak ada tak sampai dan dia akan race yang tu mm -hmm dan kemudiannya dia akan pergi kepada stage yang kedua iaitu alert phase. alert uh, ini apabila kita tidak tahu dan setelah membuat initial investigation kita dah contact semua apa ni uh, flight information region tanya dekat mana pesawat ni semua tak dapat, contact semua tak dapat, kita raise yang tu. Dan apabila uh, memang dah critical tahapnya maknanya kita dah cuba nak race dia melalui pesawat, pesawat lain dan sebagainya untuk call mungkin dia punya radio dia ada masalah dan sebagainya. Kalau tak ada juga, maka datanglah di transfer iaitu apa ni the distress phase yang itu yang fasa yang terakhir. Okay. Tetapi sebenarnya RCC mm -hmm. ya Rescue Coordination Center sepatutnya di set up pada fasa yang pertama. Siapa okay. yang perlu? DCA, DCA. Okey, DCA sepatutnya raise. Tapi kalau kita tengok dalam dalam apa yang berlaku pada hari tersebut, lebih dah lebih kurang 5 jam berlalu barulah hmm. di fa, uh, distress di tu ...RCC baru nak ditubuhkan. Nyata DCA lewat dalam hal ini. Yang saya nampak dalam ini... ...sebab ini kita cerita pasal ketulusan... Yeah. Ya, yeah. ...maka saya nampak DCA... ...yang yeah. tidak mainkan kita peranan ini. Kita bukan nak menuding jari, Syed. Ya, betul. Kerana itu objektifnya, Kapten mm -hmm. Nick. ya. Awal-awal lagi kelihatannya... ...seperti kita mencari... Uh, finger, fighting, uh, ...finger pointing di sini. Tapi hakikatnya kalau kita ingin belajar... ...daripada episod ini... Uh, ...di mana kesilapannya berlaku... ...harus kita akui dan kita perbaiki. Uh, sebelum Kudara, Kapten Nick menyebutkan bahawa... ...laporan ini walaupun belum habis dihadam ia telah menjawab beberapa mengesahkan reaffirm hmm. beberapa jangkaan kapten hmm. jangkaan dia mana Okay, satu mula-mula saya punya terkejut juga pasal apa rupanya bukan militeri radar saja yang dapat kesan pesawat Okay. rupanya civilian radar pun dapat ada juga. di kota baru mm uh, radar di Kuala Lumpur radar di Surat Thani Thailand okay. Okay. ini semua civilian radar hmm. tapi saya tak tahu bila maklumat ini nah, maklumat ini dapat dikongsikan hmm. sama ada terus dapat atau tidak okey ya ha, jadi ini kena baca lagi lah. okey ha, itu satu benda baru pada saya okey lagi satu benda baru pada saya yang dulu saya saya pada mulanya pantaulah pasal dikatakan pesawat tu naik dan turun lepas air turn back hmm. maknanya tukar altitude semua kan hmm. saya kata saya difahamkan primary radar hmm. tidak dapat mengesan ketinggian okay. dia dapat kesan titik okey tapi nampaknya radar kita yang kita belajar 600 tentu. juta tu tahu bagus okay. dapat tahu ketinggian. Hmm. Jadi pertama for the first time saya dapat tahu vertical profile. Okay. Dipanggil lateral profile ni bila kita tengok ke atas ke mana dia pergi. Okay. Vertical profile ni kita tengok dari tepi tinggi rendah turun. Okay. Nampaknya pesawat ni ada buat maneuver naik dan turun dan uh, bersamaan dengan pertukaran kelajuan pesawat ini maknanya pesawat tu memang ada turun, Tak naik. naik dan turun mm. tapi tak jauh. Dalam range dia dalam 2 atau atau 3000 mm. kaki. Mm. Apa sebab tu? Mm. Ha, itu menjadi satu tanda tanya. Yeah. Ha, dan mungkin flight data recorder akan dapat Sebagai TV. seorang bekas kapten, apa sebabnya? Mm. Mengapa dan mengikut airways? Mm. Kalau That's kapal terbang exactly. tu jadi terhuyung hayang tapi dia terbang straight okay. tapi nampak naik turun ha. kalau kapal terbang tu ada terhuyung hayang dan naik dan turun mungkin dia tidak dikawal mungkin ada struggle kat dalam okay. mungkin hmm. ya tapi kalau kapal terbang tu dapat terbang terus tapi okay. dia naik dan turun adakah tu masih lagi dikawal dan ini dibuat dengan sengaja atau tidak okay. ini menjadi satu tanda tanya okay. yang only kita dapat confirm apabila black box dapat dijumpa dan dibaca kapten okay. rahmat tersenyum sinis di situ kenapa total saya saya mendengar apa ni penjelasan penjelasan daripada kapten Nick dan ianya apa ni lebih kurang dengan apa yang saya fahamkan yang lagi satu pesawat tu hilang timbul hilang timbul di radar primary okey ada kemungkinan pesawat tu naik dan turun sampai dia lindung jadi Awal. kalau dia tinggi, nampak tak ada dia lindung oh, oleh radar, supaya dia tidak kelihatan. Ya, ya okay. radar. Orang panggil kalau kalau militer dipanggil mm -hmm. dia panggil Nap of the earth line lah dia turun ikut pasal okay. radar tak dapat tembus bukit-bukit. Mm -hmm. Dia ada bayangan bukit. Okay. Ha, jadi kalau jauh katalah radar ni kat belakang genting Highland, mm -hmm. kata bang tu kat 35 kaki boleh nampak. Mungkin turun 25000 kaki hilang kejap, naik balik nampak balik. Itu semua belum jelas lagi. Jadi turun naik itu bukan disebabkan enjin ya. Uh, itu dikawal oleh Seseorang. Kasar, dikatakan kelajuannya konsisten dengan enjin yang berpower biasa. Hmm. Bila kalau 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 oleh kerana enjin nak mati dan hidup kerosakan enjin, hmm. dia jadi erratic sikit. Ya. Yeah. Mm -hmm. nah, dan tapi belum cukup lagi maklumat. Mm -hmm. Dan mengikut laporan juga sebenarnya set eh, tiada keadaan enjin yang luar biasa. Itu okay. mengikut laporan daripada interim hmm. dan inilah adalah antara gambaran gambarannya terdapat beberapa section dan section satu tadi kita telah pun sentuh mengenai uh, radar, uh, bagaimana dia turn back whatever. Kemudian uh, kita sentuh tentang keadaan enjin dan saya cukup menarik sebenarnya. Walaupun kapten Datuk uh, kapten baru saja sampai ke halaman ke 30. 30. Hmm. Saya ingin membawa uh, kepada halaman 60 tentang kotak hitam. Bateri kotak hitam yang telah pun expired tamat tempoh lebih 14 bulan. Itu yang dilaporkan. Itu saya nak jawab susahlah. Pasal itu ialah satu fungsi engineering mas itu. Hmm. Ini MAS. Ini MAS. Tapi okay. seperti report ni cakap, tengok kesinambungan dan dan tulusnya report ni. Hmm. Dia hanya cakap fakta. Dia tak cakap pasal kau tak buat kerja, okay. pasal kau tak buat kerja, pasal belum sampai tahap itu lagi. Okay. Dia punya fungsi ini ialah tidak menunjuk jari. Satu, factual. Tidak buat satu allegation kepada sesiapa. Yeah. Dia hanya cakap bateri habis 14 bulan. Ha jadi itu fakta tidak boleh di di dipantau oleh sesiapa. Itu satu fakta. Mengapa? Ha, itu boleh kita argue. Dia punya pasal itu. Itu yeah. lain. Ya. Yeah. Itu yang kita yeah. jangkakan sebenarnya. So, Esok Tapi itu ni. tak merosakkan flight data code. Okay. Hanya pinga tu mungkin bateri pinga tu okay. boleh mati cepat. Okey. Uh, itu yang kita katakan Besok lusa ni apabila seluruh 600 halaman itu digeledah, diteroka, diselongkar akan timbul banyak persoalan-persoalan yang mana agensi-agensi terbabit harus punya komitmen untuk menyatakan pendirian terhadap fakta itu. Kita akan pergi kepada itu seketika nanti. Cuma uh, Suhaimi tadi sedikit mengusik uh, Kapten Rahmat apabila menceritakan tentang uh, primary primary radar sebenarnya oh. boleh mengenal pasti ketinggian tinggi rendah dan saya nak kaitkan ini dengan laluan airways yang Kapten Rahmat apa pada dua orang kapten bercakap ini sesekali mereka cuba untuk reserve ya <laughs> untuk mm -hmm. apa juga alasannya tapi itu petunjuk apa sebenarnya pada saya saya menggunakan apa ni analogi airways ni apa boleh mengikut airways itu, itu menyebabkan apa ni TDM tidak melakukan apa-apa ya. tidak mengesyak dia sebagai satu tu lagipun seperti, seperti mana yang saya pernah nyatakan sebelum ni di di tempat-tempat lain juga saya kata kalau saya nak buat jahat ya Saya take off daripada KLIA itu depan saya tu Putrajaya. Hmm. hentam kat situ saja. Apa hmm. nak tunggu lagi? Minyak penuh. Buat apa? nak tunggu sejam lebih pun nak buat. Ya. Yeah. Hmm. Itu sendiri uh, membuka lembaran banyak persoalan lain, Kapten. Hmm. Ni yeah. melihat kepada realiti ini hmm. uh, ya. agensi-agensi yang harus menjawab ini. Uh, kedudukan laporan yang disediakan oleh ICO ini mendedahkan beberapa kepincangan. Hmm. Uh, di dalam pengurusan kita Ada tujuh fokusnya di situ uh, Termasuklah soal komunikasi DCA dan juga uh, MAS uh, Bagaimana sikap kita seharusnya pada peringkat ini uh, Sementara kita belum jumpa pun pesawat ini mm. Tapi laporan mm. ini sudah keluar dan membongkar Kalau saya tidak menggunakan istilah menelanjangkan kelemahan-kelemahan mm. mm. yang sedia ada mm. Sikap kita sebagai sebuah negara, sebagai ketua agensi mm. Banyak ni nanti ni mm. Malaysia Airlines, mm. airport, mm. uh, DCA, mm. tenteranya Sikap kita seharusnya bagaimana? Dia punya first snapshot. Orang cakap... Yang dulu orang cakap, Alah Malaysia ni macam mana tak boleh percaya ni. Tapi dah keluar macam ni... Terus juga dia orang ni. Membogilkan diri. Hmm. Sampai exposure pun ada. Tapi ini satu sikap terpuji lah. Hmm. Tapi dia ada dia punya... Apa nama... Dia ada terpecik... Macam pecik dulang lah. Hmm. Ya? Terkena air sendiri. Yeah. Tapi kita kena reda. Kita kena improve lah. Kita hmm. tak boleh... Jadi setakat ni nak menuding jari susah. Nak cari... Improvement nak cari uh, apa pengajaran yang kita boleh dapat. Nampaknya sekarang yang paling serius ialah Malaysia dengan Australia memang dah mulakan dengan MAS ya, okay. dah mulakan sistem untuk uh, mengesan pesawat dan tiap-tiap lima belas ini ada satu report. Okey, okay. itu menggunakan alat yang sedia ada. Okey, tapi yang saya lebih cenderung adalah sistem ni dah memang ada dalam MAS. MAS sepatutnya sepatutnya AKAS tu akan hantar transponder tu tak patut off eh uh, ekas pula patut hantar signal uh, dari segi dia punya position, hmm. kedudukan, pesawat, kelajuan, ketinggian semua ni information ni patut dihantar hantar tiap-tiap 30 minit. Sekarang hmm. dikerapkan ke 15 minit. Hmm. Tak jadi pertukaran apa yeah. kalau ekas masih boleh ditutup di dalam pesawat. Ya. Yeah. Main thing yang patut dibuat ialah satu signal macam tu 15 minit antara signal. Yang tak ada orang dalam pesawat, boleh, hmm. kena keluar, kata bang, kena panjat bumbung ke apa, baru boleh tarik <laughs> hmm. fus. Ini mustahak. Yeah. Eh? Pasal dikatakan, memang dikatakan, memang dah jadi satu, uh, dah di-announce untuk dia kita punya PM pun. Hmm. Ada orang dalam, ini perbuatan manusia di dalam pesawat. Yeah. Siapa? Tak ada orang menunjuk jari lagi, yeah. tapi memang ada. Yeah. Jadi kalaulah kita ada apa-apa sistem pun kalau boleh di switch off dalam pesawat, tak guna juga. Tak guna juga. Dia bukan menjadi satu apa nama solution untuk MH370. Ya. Yeah. Jadi dia dua facet. Satu yeah. lagi kekerapan mm -hmm. dari segi interposition, mm -hmm. dua dari segi security barang itu sendiri mm -hmm. yang tak boleh. Katalah ni tak kita dah tahu ada satu sistem dalam MH3 chamberro MRO yeah. Yeah. yang tidak boleh ditutup. Mm tapi dia mati juga. Hilang terus kita punya kesangsian bahawa mungkin orang dalam pesawat ni off kan. Ya. Habis cerita macam tu. Ya. Tapi sekarang ada kesangsian, ada membuka tirai. Okay. Jadi ini bagus untuk mereka yang membawa pesawat. Ya. Jadi kalau benda ni terjadi lagi, ya. tak ada orang akan menuding jari, dia off kan. Ya. Nah, ya. ha, jadi ini pertukaran yang pertama yang kita patut tahu. Ini, ini tidak memerlukan konvensyen antarabangsa pun. Ia boleh dilaksanakan serta-merta. Tidak begitu. Ini Ataupun... ialah satu uh, apa nama ciri pesawat yang terpaksa di di di, di apa ni dirunding dengan Boeing mm -hmm. kerana pesawat ni kita tukar butang pun kena that. masuk buku. Okey. Okay. Dia ada certification dia 3 4 level. Mm -hmm. Dia kena check macam-macam. Mm -hmm. Umpamanya kita punya landing light ni, 500 watt aja. Dia okay. punya lampu untuk turun pesawat mm -hmm. yang kita buka masa landing tu. Saya ingat bulb tu kalau nak beli pada 40 US. Mm. Dia miss production cost. Okay. Tapi certification cost mungkin 1000. Jadi bila kita beli <laughs> spare part tu 1000. Okay. Sebab dia dah test dalam minus 40 minus ni minus 2 hmm. kebakaran tak akan jadi hmm. dia punya testing tu. Hmm. Jadi untuk pengubahsuaian mesti ada satu technical punya effort. Okay. yang kena buat. Okay. Tapi tak susah. Ya. Yeah. Pada peringkat ini persetujuan itu melibatkan Malaysia uh, Australia ya yeah, supaya itu berlaku secara tracking itu dapat dilaksanakan. Uh, ini salah satu daripada penambahbaikan hasil daripada laporan ini yang kita pelajari dalam insiden ini. Uh, itu antara yang paling penting atau pada hemat uh, kapten ada juga elemen-elemen lain selain daripada radar tadi yang kita selain lihat. daripada radar selain daripada apa yang telah disebutkan oleh apa ni transponder Tentu, itu ni, ya transponder ke ekas kekerapan ekas sebagainya ialah hmm. go balik kepada kita go back to basic lah iaitu apa ni um, air traffic handover okey pada saya hmm. ya dan juga komunikasi di antara agensi okey itu tidak memerlukan konvensyen ataupun tidak memerlukan selain daripada convention. tadi digambarkan bahawa Boeing harus masuk buku ya jadi itu mungkin ada prosedurnya hmm. mungkin makan masa tapi uh, soal air traffic ini, sehingga hari ini sudah ada petunjuk bahawa mana-mana pelaksanaan ini sudah pun diperbaiki dalam saya kajian saya, itu ya kepertahanan awam ya kustodian dia ialah apa ni ketua pengarah hmm. CIE. Okay. Jadi Ketua Pengarah DCA mempunyai kuasa untuk nak melaksanakan apa saja hmm. untuk penambahbaikan dan sebagainya. Hmm. Jadi itu harus dilakukan oleh hmm. CIE sendiri serta-merta, serta-merta. Hmm. tak perlu tunggu final report. Dalam yang ini pun kita dah nampak kelemahan. Di yeah. yeah. situ dah boleh start dah. Yeah. So Suami kita ada banyak bahan-bahan uh, di laman. Ya, yeah, set. Uh, sebelum tu, ingin kita lihat juga sebenarnya set dia eh, antara yang diberikan tumpuan adalah tentang uh, tahap Uh, keuangan di kalangan uh, kru kaki tangan emas dan dilaporkan juga sebenarnya uh, tiada pendapatan kasar yeah, uh, bulanan atau belanja tunai langsung semua kru yang dilihat luar biasa hmm. itu dilaporkan dalam laporan interim ini malah turut dinyatakan juga sebenarnya uh, dalam laporan interim ini uh, pada muka surat 21 uh, tiada perubahan kelakuan sosial uh, perubahan minat Uh, pengabaian diri, penagihan dadah ataupun uh, alkohol uh, di kalangan kaki tangan awam. Malah kalau kita melihat uh, kembali uh, tentang laporan interim ini secara hmm. rumusannya Said, uh, perkara utama uh, pasukan uh, siasatan sebenarnya sedang menganalisis maklumat dan juga fakta yang terkandung dalam laporan interim ini yang menuju kepada tujuh perkara. Ya, uh, kapten dan juga datuk uh, dan perkara yang pertama adalah tentang kelayakan terbang penyelenggaraan dan sistem pesawat MH370 itu sendiri. Dan dilihat dari segi penyelenggaraan dan pemeriksaan rekod yang dibukakan MAS menunjukkan pada masa pesawat hilang, enjin dan badan MH370 mematuhi sepenuhnya undang-undang arahan kelayakan terbang. Itu jelas. Dan perkara yang kedua diperincikan adalah operasi kawalan trafik udara ATC pada hari kejadian yang melibatkan perbualan terakhir antara ATC Kuala Lumpur dengan kru MH370. <coughs> 370. Jadi dalam dua uh, analisis yang saya angkat ini. Bagi Datuk Kapten ada apa-apa yang uh, mencurigakan ataupun Saya atau ada, tengok ya? uh, hari itu masa kita kali pertama kita dapat uh, transkrip hmm. perbualan ATC Perbualan ITC hmm. ya yang saya highlight terus ialah ada satu aja yang pelik tapi boleh di di, di boleh diterima. Hmm. Ada pelik ya? dan dalam saya tengok dalam transkrip yang diletakkan dalam report ni dia ada highlight yang bila maknanya unusual benda yang conversation yang tidak luar biasa lumbra. sikit okey ia merupakan dia punya reporting dua kali okey pesawat ni bila dia ada pertukaran uh, aras ataupun pencapaian aras kalau kita tengok dia ada band merah di dalam kotak yang dia tunjuk tu kan transkrip okay. yang dia tunjuk tu okey dia report mencapai ketinggian 35 ribu kaki dua kali. kali. Hmm. Itu saya dah highlight awal-awal bila nampak yeah. tu yang tu hmm. saya nampak. Yeah. Dari situ sampai good night Malaysian 370 hmm. suara terakhir. Hmm. The last human voice hmm. from MH370 hmm. suara terakhir semuanya normal dan biasa. Okay. okay. Dari segi conduct of flight hmm. uh, cara penerbangan tu di, dijalankan hmm. oleh Captain Zahari ya. Hmm. Betul sekali kerana dia seorang instruktor yang bertauliah. Hmm dia ada lesen DCA dia terbang yeah. sebagai uh, orang DCA dia yeah. mina DCA terbang dengan budak yang baru bawa mm. jadi dia suruh budak muda ni co-pilot dia dia bawa kau terbang Biar saya jadi co-pilot mm. itu sebab suara dia macam cakap mm -hmm. ha, jadi bila sampai kat level tu flight level 350 diulang dua kali pelik tak apa yang pelik dia apa saya cakap dua kali saya boleh cakap macam ni saya lupa pasal apa pernah terjadi kat saya dia ya, naik sampai 35,000 kaki uh, lampu kontrol Malaysia 370 maintaining flight level 350. Bung hmm, terbang dah terlupa dah lapu. Tu ya. kapten nak kopi ah boleh kopi dua minum hmm. semua Tum. duk cerita kan. Eh Tadi di, di, dah, I, I, kan? I, call kata dia report. I pun tak tak tahu lah tak perasan. Ha. Oh. Okey Malaysia 370 maintaining flight level 370. Memang biasa. Hmm tapi pasal keluar pada pattern lah. Inilah detail explanation apa ni dia punya penyiasatan ni detail sekali. Sama yeah. Sampai macam tu dia tak cakap ini bukan satu benda yang cemas dan pelik. Mm. Tapi luar biasa sikit. Okay. Kita buat satu marking. Okay. Tapi seterusnya good night Malaysian 370 tu semua biasa. Hmm. Saya ingat nada pun dia orang dah test dengan spektroskop suara <laughs> nak tengok ada stres ke tidak. Garanti ni. Mm. Detail ni. Mm. Jadi semua normal. Okey. Mm. Saya membayangkan uh, Suhaimi ya, kapten berdua ni kerana mereka punya pengalaman berada di situ ya, mungkin Captain uh, Rahmat dalam konteks uh, TUDM nya Apabila membaca laporan ini, saya membayangkan apa yang bermain dalam fikiran Kapten berdua. Membaca, dia ada grafik representation di dalam itu tergambar. Mm. Membaca conversation ataupun perbualan ATC. Tidak begitu. Itu realitinya, Kapten Rahmat. Saya, saya rasa, rasa, rasa saya rasa dengan Datuk Kapten pun, saya rasa kita nak lihat penambahbaikan kepada industri penerbangan Malaysia mm. ataupun antarabangsa. Ini amnya. Pada saya sebagai seorang penyiasat, saya lihat kepada saya nak cari apa dia immediate cost dia. Okay. apa apa yang penyebab utama mm. yang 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 memberi satu impact yang direct kepada hmm. dan pada malam itu. Mm. Kalau tidak ada yang kita tak tahu sebab kita tak dapat flight data recorder, kita tak dapat dia punya apa ni apa ni copy voice recorder. Yeah. Maka kita pergi kepada dia punya apa pre condition ya, kadang-kadang yang menyebab yang boleh menyebabkan benda itu berlaku seperti yang kita campak tadi apa ni um, uh, handover daripada hmm. apa ni lampu kepada ho chi Minh yeah. ya uh, kelemahan di situ boleh di improve uh, macam mana di john Air traffic control center antara DCA dengan TDM hmm. komunikasi mereka ya benda-benda tu pre condition yang boleh menyebabkan uh, kemalangan yeah. yang boleh di improve hmm. tapi di belakang-belakang tu pula kita nak tengok pula kepada punya underlying cost dia ya cost-cost yeah. uh, apa ni sebab penyebab yang mungkin sistemik hmm. dari segi dia punya management system dia ke ataupun apa yang dia orang lakukan apabila dia orang buat apa ni latihan uh, search and rescue hmm. setiap tahun yeah. antara agensi-agensi yang terlibat yep. betul ke buat ada ke uh, buat satu senario lepas hmm. tu ha, kita dah tahu dah scenario tu kita ikut jelah lepas yeah. tu ha, okey gambar-gambar ambil gambar letak dalam paper hmm. kita tak nak kita nak tahu dia buat tu dia buat betul-betul ataupun tidak okey ya itu benda-benda yang kita nak nampakkan. Bagi apa ni tu kata Nick saya rasa dia dah nampak dah. Okey dari segi penerbangan tu daripada apa ni dari segi peralatan yang ada dalam pesawat tu hmm. dari segi pengurusan uh, uh, penerbangan tersebut hmm. apa penambahbaikan yang boleh dilakukan. Ya. Yeah. Ia memberikan suatu perspektif yang segar kerana tujuan laporan ini pun suami kita ulang semula lah untuk kita mengelak daripada insiden ini akan berulang dan ia merupakan dibuat oleh ICAO ia akan menjadi satu convention ya satu prosedur di peringkat antarabangsa diikuti oleh seluruh negara-negara yang menandatangani ICAO itu nanti ya saya hanya lebih kurang tujuh jam saja laporan interim ini didedahkan kepada halayak. jadi banyak lagi sebenarnya yang akan kita uh, kaji kita selidik dan sedikit sebanyak ya antara uh, tujuh fokus yang kini hmm. dalam sesatan dan eh uh, di analisis maklumat dan fakta uh, saya dah kongsikan dua perkara uh, dan yang ketiga adalah soal consigned cargo yang dibawa pesawat tersebut kita perlu ingat ya yeah, pada peringkat awal tentang manggis dan juga tentang bateri ion yang diangkat yeah. ini juga dilaporkan dalam uh, laporan interim ini dan ini adalah antara uh, items atau barang-barang yang terdapat di dalam kargo itu buku dan di sinilah letaknya 2453 kg lithium ion batteries dan juga manggis antara kandungan ataupun muatan yang tinggi iaitu 4566 kg dan apa yang menarik juga dalam hal bateri ini dinyatakan ya bahawa Mas Cargo Penang and subsequently transported by Mas Cargo Truck mh 6803 Mas Cargo Complex KLA Sepang dan ia sebenarnya uh, tidak diperiksa. Okey, ini dia. Mas Cargo Personal and when through custom inspection and clearance before to trucks. Jadi ada satu yang perlu diberikan perhatian dari segi SOP itu sendiri malah selepas ini saya akan kongsikan juga dari segi kedudukan kargo-kargo itu di dalam pesawat semuanya selepas ini Baik, kembali dalam Lanskap MH370, kami bawakan tentang laporan interim. Jadi kepada anda yang baru saja menonton, itulah antara muka lima uh, kami pada malam ini. Dan kepada pendengar-pendengar National FM juga, teruskan kesetiaan anda. Baik, set sebelum kita berhenti rehat tadi, antara intipati yang saya angkat adalah tentang soal bateri. ya Dan dijatakan, the shipment did not go through security screening in Penang. Hmm. Ini jelas, mungkin... Uh, Datuk Kapten Hamam ataupun datuk ada penjelasan tentang perkara ini? Ah, saya tak baca dengan jelas lagi, okay. tapi selalunya lah dia kalau pakai maskago ni dia ada bonded system di mana kepercayaan diberi kepada agensi lain. Okay. Lepas tu trak tu dikunci dengan seal dan bersil number nak okay. buka kunci seal akan pecah. Kalau okay. seal pecah tak laku, kena okay. buat sekali lagi. Okay. Ini untuk menyenangkan sistem dan ini bukan sistem yang unik pada Malaysia. Ini dipakai di semua tempat. Okay. Nah, jadi bila dia cakap tak pergi terus scanning kat Penang ataupun kat KL. Mungkin orang Penang cakap kita scan kat KL. Mm -hmm. Tapi itu sistem saya tak berapa arif. Tapi yang saya faham mm -hmm. selalunya perundangan mesti ada dua. Satu is custom dari segi duit duitan, lah, dari segi perundangan uh, custom. Mm -hmm. Yang lagi satu ialah dari segi kesinambungan safety okay. apa yang letak di dalam pesawat. Okay. pasal kalau litium ion ni dia, dia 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 jatuh kepada istilah dangerous good. Mm. Tapi dangerous good pun dia ada banyak tahap. Safety, dia ada fluid semua. Yeah. Dan bila dangerous good kita declare dangerous good mm. tak semestinya tak boleh dibawa dalam okay. pesawat. Mm. Ya? Sebenarnya mayat pun dangerous good maksud hmm. sebab dia ada macam-macam liquid kat dalam. Ya. Yeah. Ha, jadi dia ada dia punya port -port yeah, dia boleh ada natural combustor. Ya, yeah, dia ada dia ada kod-kod yeah. dalam tu ya. Eh. Hmm. Dan ada packing system dan ada limit dari segi berapa banyak ada hard berapa banyak yang kita boleh bawa. Yeah. Ha, jadi tak cukup lagi untuk saya nak merungkai dengan mendalam. Okay. Tapi saya percaya sistem ni dah memang ada. Okay. Banyak kes macam macam bila kejadian macam ni yang terjadi, hmm. kita terus nak tukar undang-undang. Hmm. Tapi kadang-kadang kita kena tengok dari segi compliance. Okey oh, manusia yang bekerja kat situ yeah. Adakah ada ke ada undang-undang dah ada mm. tapi dah biasa tak comply sahaja okey ya dan enforcementnya ya dan enforcement juga mm. seperti mana kita kata tadi banyak discussion dari segi bila kita nak declare unser, uh, uh, uncertain phase hmm. alert phase semua tu tengok ini semua dah ada dalam semua buku. sudah ada cuma ia yeah? tidak dilaksanakan mengikut uh, prosedur oleh kerana apa sebab masa kes macam ni saya difahamkan dalam report ada kan dia ya, kat DCA eh, telefon mah cakap, "Eh, kata bang kau orang kat mana?" Hmm. Mas ni cakap, "Oh, dia kat sini." Jadi hmm. DCA pun tidak mungkin ini radio failure. Okey. Pesawat bila dia terbang, dia ada satu perundangan di mana kalaulah radio saya rosak, hmm. saya ada satu prosedur yang boleh diikut. Saya akan terbang terus ke Beijing. Hmm. pergi kat sana ikut time estimate supaya dengan flight plan hmm. dan tiap-tiap ATC akan uh, apa nama akan akur macam kan, pesawat ni akan datang dengan tiada hubungan oleh kerana radio dia semua rosak biasa itu SOP nya ada SOP tiap-tiap hari tiap, tiap, dan dalam folder bang tu ada buku yang kita boleh buka baca oh nak pergi China lalu Vietnam kena buat macam ni lalu ni kena buat macam ni jadi kita boleh ikut macam tu berkawin dengan rida.ah Okay. jadi bila ni semua tak ada ada satu confusion dan saya saya baca kat sini hanya jam 2.20 ke 2.40 dalam report ni nyatakan pihak MAS masih mengatakan pesawat dia berada di Vietnam lagi. Malah pesawat tu dah kat Makkah. Ah hmm. jadi ini sistem yang tidak menuding jari pasal dalam sistem MAS tu dia ada uh, dikatakan predictive tracking system. Hmm. Jadi bila kita tengok oh kereta terbang saya kat sini. Walhal sistem tu akan yep. mengambil signal dari AKAS. Ya. Yep. Tu hmm. diletak kat sini. Hmm. Dia ambil signal tu berlandaskan flight plan, yep. dia akan draw project. Yep. Jadi kata orang tu boleh pusing. Kalau kata orang kat sini 30 minit antar tu point. dia ambil yeah. kat sini point. Yeah. dia akan draw balik. Mm. Ya yeah, jadi so ini semua ni kena ada dari segi kesinambungan undang-undang sistem-sistem -undang, mm. yang ada sekarang mm. dan dari segi disiplin of action. Okey. Okey. Berbalik tentang cerita uh, bateri uh, lithium ini sekejap eh. Uh, saya sempat mencari kembali sebab ada Uh, sedikit sebanyak ingatan yang membawa kepada research yang ingin saya kongsikan ini. Kerana sebelum ini Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Mas, Ahmad Johari, sebelum ini berkata pesawat MH370 ini hanya membawa manggis, uh, tak ada bawa uh, bahan mudah terbakar. Tapi pada itu pada 17 Mac ya dalam sidang media katanya pesawat MH370 yang membawa antara 3 ke 4 tan manggis ke China dengan menekankan bahawa tidak ada uh, bahan mudah bakar. Tapi sebuah media telah mengangkat iaitu mail online melaporkan bateri litium terdapat di dalam pesawat ini dan nyatakan bateri ini diklasifikkan sebagai berbahaya oleh organisasi penerbangan awam antarabangsa ICAO dan bateri itu biasanya digunakan dalam telefon bimbit dan komputer riba. Um jadi di sinilah kalau dilihat kepa kembali kepada teori-teori uh, yang menyebabkan uh, nahas MH370 ini nyatakan Penderitaan itu mengembalikan teori menyatakan Boeing 777 ini mungkin berdepan dengan masalah kebakaran menyebabkan anak kapal dan penumpang tidak sedarkan diri. Dan mengikut uh, mail online ini melaporkan bateri litium pernah menyebabkan 140 kejadian di udara dalam tempoh 29 tahun lalu. Hmm. Hmm. Itu antara dapatan ah, yang itu saya... Itu senang, senang, senang nak jawab. Senang nak jawab. <laughs> Kalaulah anak-anak kapal semua pingsan oleh kerana fume, hmm dia akan terjadi dalam masa saya ingat MH370 ni saya suka repeat saya punya word ni defining moment of MH370 mm -hmm. ialah di antara 119 hingga 121 mengapa Dua minit saja semua terjadi di masa itu semua kepelikkan, keanehan bermula di situ mm. 119 semua normal good night malaysian 370 mm. biasa lepas tu atas tu 19, 23. mm. dalam masa 90 saat tu transponder transponder dibatikan. Dah tu 137 sepatutnya AKAS, EKAS antara satu signal, itu pun tak ada. Maknanya 121 sebab dah mula berpusing. Hmm. Jadi kalau kejadian asap. Kalau asap keluar. Kapten Zahari, experience, saya pernah terbangan dia, dia memang bagus. Examiner DCA. Saya terbangan dia kalau dia jadi examiner saya pun kecut juga. Jadi <laughs> memang detail dan dia akan bagus. Dia terbang dia bau je pak masuk oksigen ke okay, control ni semua akan dia, dia, akan buat mm. jadi dia ada smoke inhalation mm. smoke smoke evacuation banyak prosedur mm. komputer semua akan keluar mm. kebakaran tu tidak sekaligus kata kalau pingsan dan kalau semua pingsan siapa yang pusing pesawat tu no? ya yeah. lepas dia pusing balik kan siapa dia yang turun Penang, naikkan pesawat dia pusing siapa yang turun naikkan pesawat ya. Yeah. kalau pesawat tu terbang terus kalaulah kes betul-betul semua pingsan. Dia jadi macam Helios Light, dah famous. Semua dah tahu Helios Light <laughs> yang, yang kat, kat sana tu. Semua <laughs> pingsan sampai pesawat F-16 datang tepi boleh nampak. Semua dah. Pilot tu pingsan. Pilot pun dah pingsan. Sampai minyak habis dan jatuh. Hmm. Jadi dia tak akan buat pusingan ke kiri dan ke kanan. Dan sekuen transponder akan menyanyi. Okay. Sampai pesawat tu habis. Hmm. Ya? Dan EKAS akan tetap hantar signal. Hmm. Jadi tidak menjadi satu apa namanya... bateri itu tidak mem memainkan satu peranan yeah. tapi syok yeah. bagi mereka yang menulis buat yeah. ke apa pasal dah ada satu konspirasi teori... yang boleh itu itu jatakan. yang uh, menarik kapten uh, uh, dan juga datuk eh suami ada tujuh fokus yang disebutkan itu uh, ...meskipun kajiannya memfokus kepada elemen-elemen sebegini... tetapi kita akan melihat dalam laporan ini, bahkan saya yakin besok lusa, banyak media yang akan mencongkil kelemahan-kelemahan agensi di sana-sini. Tetapi itu bukan bererti kelemahan itu punca hilang pesawat ini. Ya, betul. Kapten Rahmat elok dijelaskan itu. Saya Tidak setuju. Ia bukannya punca. Puncanya ialah siapa yang melakukan, yang telah memandu pesawat sebut sehingga hilang. Hmm. Sekarang. Itu bukan punca. Itu punca yang agensi kelemahan agensi ya, komunikasi dan sebagainya, komunikasi apa semua itu, dan sebagainya bukan, ya. itu bukan bukannya punca kehilangan punca. itu merupakan contributing factor mm -hmm. kepada ketidakjumpaan ya waktu mm -hmm. sehingga sekarang um, jadi banyak konspirasi teori yang ada di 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 media mas, apa ni, media sosial ni yang yang cuba nak mengatakan kita ni uh, berskongkol dengan tak tahulah adalah mengatakan yang apa, pihak Amerika lah yang telah membawa pesawat tu pergi tempat lain. Uh, ada yang mengatakan pesawat A tu ada di Rusia. Alien sebagainya. abduction pun ada? Alien abduction pun ada. Masih ya, ada ya, menalipun kami. Ada. Sehingga hari ini. Hari ini masih ya, ada hari lagi? Hari ini ada. Tadi, petang hmm. tadi. Wow. Ya. <laughs> Dia berkomunikasi dengan kapten. <laughs> Saya pun duduk ya. menunggu satu teori keluar pula. Dia pergi Diego Garcia, jumpa Elvis Presley dengan John F. Kennedy. Itu ha. semua kan? Di Diego Garcia? Ah, ya, Diego Garcia. Garcia tak dengan Elvis Dia Presley ya. pula. Ini semua akan... Pasal ni anniversary lah. Hmm. ramai nak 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 churn out berita baru. Okey. Kan nak jual dia punya newspaper. Okey. Okay. Macam tadilah hmm. yang dia kata apa uh, the, apa ni expose the government lies ini di di stage tu kan. Yeah. Apa yang kita tipu? Hmm. Yang yang membuat ni bukannya kita saja. Yeah. Semua agensi ada. Semua hmm. negara yang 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 ada macam hmm. apa ni Datuk Kapten nyebut tadi. Hmm. Semua negara ada dalam tu. Kalau dia tahu kita menipu dia awal-awal lagi dah kata, yeah. kau buat sendirilah. Yeah. Dalam kata lain, kalau boleh saya uh, letak semula, recontextualize ya. Laporan ini mendedahkan beberapa kelemahan dan kepincangan. Uh, tetapi ia bukan jawapan konklusif punca uh, kenapa pesawat itu hilang. Dan kita juga tidak boleh mengharapkan, hmm. kalaulah nanti uh, ulang tahun kedua kehilangan, hmm. selagi mana kita... Yang akan menjadi konklusifnya apa? Kotak hitam masih? itu yang akan menentukan. Pada, saya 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 kena apa ni kongsi satu reminder. Lah. Ya. Sebenarnya pesawat ni masih lagi belum hilang. Hmm. Masih tak dijumpai. Hmm. Pasal apa? 30% baru yang yang kita kita Dengan cari. Ni. Ha 40%. Hmm. 60% belum habis. Dah habis 60%, dah 100% tu tunggulah diorang meeting kejap macam hmm. mana tak jumpa apa kita buat lagi. Dia declare okey fail kita memang tak boleh jumpa. Baru lah hilang mutlak. Ya. Okay. kita kena tengok. Orang cakap dah setahun ni tak jumpa. Sebenarnya 8 minggu pertama tu satu era confusing lagi. Nak validate dia punya imaset semua expert akan jumpa. Lepas tu dia meeting siapa nak buat pencarian. Lepas tu kena buat mapping, kena keluar tender, cari mapping. Pencarian hanya bermula bulan 10. Dengan satu kapal. Dengan area yang luas. Dah tu satu kapal lagi datang. Mm -hmm. Datu kita punya minister baru recently cakap kan. Mm. Ha, orang tanya. Wah, dia cari 30% dekat setahun. Mm. Datu lagi uh, apa 40% dekat setahun. Mm. Lagi 60% boleh habis bulan Mei. Ini bulan 3, 2 mm. bulan. Mm. Mana masuk akal? Mm. Tak ada. Pencarian Bertambah satu kapal, kapal start 10 hari bulan. Yeah. Ni, bulan 10. Mm -hmm. Datu ditambah lagi satu kapal. Mm. Dah tu tambah lagi dua kapal. Yeah. Itu sebab dia confident. Disegerakan. Ni, yeah. Bila bulan lima ni tak ada... Mm. ...dia akan meeting balik. Mungkin kita... ...ada tempat yang miss. Mm. Kita cari balik. Okay. Maybe kita expandkan sikit. Okay. Tapi sampai dia cakap... ...dah complete dia punya search. Mm. Search tak complete lagi. Mm. Jadi kapal terbang tu masih lagi... Mm. ...belum dijumpai. Ya, yeah. Apabila kapten mereka awal tadi menyebut... ...sekitar uh, niat yang sama... ya mm. ...kejutan yang di dalam ini adalah... ...apabila kapten Nick menyebut bahawa... ...rupanya... Uh, ada radar awam hmm. yang juga mengenal pasti ini hmm. cuma kapten mengatakan tak pasti sama ada maklumat itu sampai awal ataupun hmm. lewat hmm. apakah kemungkinannya dalam konteks uh, pemetaan laut ini hmm. itu juga mungkin terlepas kerana incompetensi. tak saya ingat dari you masa masa mula-mula kejadian tu nampaknya ada yang bertungkus lumus ada yang perlahan ada yang confused dan ada yang Uh, sangat arif. Hmm. Tapi dia tak berjalan sebagai satu gear. Okay. Empat silinder, dua je berjalan. Satu lagi laju hmm. pasal satu yeah. sama lain. Sekarang dia tak ada certainty. Dah tak ada orang duduk baling batu kat belakang. Dulu, you bergerak sikit aja Dato' Azaruddin kena soal. <coughs> bergerak sikit aja Dato' Azaruddin kena soal. Hmm. Tim kena soal. Militeri kena soal. Semua macam-macam. Hmm. Sekarang dah keda, dia kan boleh buat kerja dengan penuh fokus. Okay. Jadi, urgensi tu tak ada. Hmm. Tapi kita tak boleh apa ni, dari segi incompetence ni tengok terlalu kuatlah dia punya. Too strong a word nak cakap incompetence. Mm. Maybe not fair because orang tu under tremendous pressure. Okay. Dari public, dari internet, dari alam maya dari bos, mm. dari menteri kan, mm -hmm. dari family. Ha, jadi masalah tu memang memang apa ni, susah kita nak letak dari segi just merely incompetence. Okay. I would say pressure lah. Okay. Pressure, tekanan kuat. Yeah. Atas saya saya tarik itu? balik istilah itu ha, atas nasihat kapten. Ha, ha, betul. Itu ha, okay. strong word pasal kita tak menduduki tempat tu. Hmm. Payah. Dia breja banyak. Ya. Yeah. Ha, saya ingat Superman lah. Ya. Yeah. Kapten <laughs> Rahmat pasca laporan interim ini, bagaimana awam yang tak mengetahui menantikan Twitter daripada kapten itu, <laughs> sikap awam bagaimana selepas ini? Mungkin ada yang memahami, mungkin selepas menonton ni ada yang faham dan mungkin ada yang reda. Tapi masih lagi ada yang bertanya kepada saya hari itu. Kenapa pesawat yang besar itu tak dapat dijumpai di Lautan? Kalau kita tengok ya pesawat itu sebenarnya lebih kurang tak sampai 70 meter pun panjang dia. Kawasan yang dicari itu ialah 60,000 kilometer persegi. Mungkin kita tak nampak 60,000 kilometer persegi itu. Tapi kalau saya letakkan satu pesawat yang panjangnya kurang daripada 70 meter di dalam satu kawasan yang keluasannya ialah 60 bilion meter persegi. Segi ya, eh? nampak tak betapa halus. Jarum di dalam hashtag. Jarum di dalam hashtag. Itu realitinya dan soalan-soalan uh, daripada penonton, suami menggambarkan bahawa mungkin ada elemen-elemen uh, penambahan pendidikan yang harus kita terus terapkan. Kerana kefahaman penonton kita juga, suami, berada pada strata yang berbeza. Hmm. Ada yang advance, ada yang menantikan uh, Twitter daripada kapten berdua. Hmm. Jadi mereka hmm. sentiasa ...kep abreast tapi ada juga yang baru menonton malam ini... Dah tanya macam-macam. Hmm. Jadi uh, itu semua realitinya suami. Namun hmm. begitu kita uh, menghayati laporan ini... ...dan masih merasakan simpati yang besar... ...kepada keluarga mangsa. Dan uh, kita doakan supaya semuanya terus bersabar... ...meneruskan kehidupan suami ya, untuk tahun-tahun yang mendatang. Dan mengapa pesawat yang sepatutnya mendarat di Beijing... Ya, ...pada pukul 6.30 pagi 8 Mac... ...kira-kira uh, enam -kira jam selepas berlepas dari KLIA... ...boleh mengubah haluan itu masih misteri belum ada tertulis jawapannya dalam laporan interim ini kerana harus diingat matlamat utama siasatan adalah untuk memastikan insiden ini tidak berulang dan bukan untuk menuding uh, jari kepada mana-mana pihak okey dan uh, pastinya di sana sini sudah pun ada pengajaran-pengajaran besar termasuk apa yang disebutkan oleh kapten berdua... Uh, dan kita nantikan respon balas media pastinya ada banyak persoalan yang timbul yang harus kita tangani dari semasa ke semasa saya ucapkan terima kasih kapten Ahmad uh, datuk kapten nik terima kasih kepada semua yang menonton uh, teruskan kesetiaan anda bersama kami